Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat chicken 65 ni, ayam goreng favorite aku kalau pergi kedai Banana Leaf lah. Okay, jom kita start. First, ambil 2 ulas bawang putih dengan halia sikit. Korang tumbuk. Lepas tu ambil 3 sudu plain original yogurt yang masam ni. Kalau korang pergi kat supermarket ada kat bahagian yogurt tu. Lepas tu tambahkan 2 sudu sebut cili, black pepper, garam dan gula secukupnya. Lepas tu korang tambahkan juga pewarna merah ni untuk bagi warna dia lagi cantik lah. Lepas tu gaul-gaul sampai dia sebati. And then kita pun perap. So ayam yang dah gaul ni aku akan perap dalam 15 minit, 20 minit. Kalau nak lagi sedap, boleh perap sejam lah baru kita goreng, okay? So katakanlah lepas tengok video ni korang macam free tengah hari, tak ada buat apa kan, perap lah terus lah. Lepas tu buka puasa sekarang, bila hari nak goreng, tambahkan 4 sudu tepung beras. Kalau tak ada boleh letak tepung jagung juga untuk bagi dia extra crispy. Lepas tu kita goreng dalam minyak yang panas macam ni, and make sure ayam tu goreng sampai jadi garing, juicy, moist, tender macam ni. Tapi tak boleh makan lagi, sabar, letak kat tepi dulu sebab kita nak goreng dia dengan something else juga lepas ni. Okay, untuk next kita tumis 1 ulas bawang putih yang dah dicincang, and then masukkan dalam 4 biji cili padi untuk bagi dia pedas. Lepas tu tambahkan daun kari. Daun kari ni make sure careful sikit, dia kena minyak panas, dia akan meletup sikit. Lepas tu bila dah okay few second, korang tambahkan ayam yang kita dah goreng tadi, and then gaulah balik sampai dia sebati. Yang ni kita nak infuse wangi daripada daun kari, pedas daripada cili apa semua tu, and then ayam kita pun dah ready lah, dah boleh buat makan. Yang ni kalau buka puasa nak makan dengan nasi putih dengan kari pun boleh, nak makan macam tu pun boleh. Yang ni aku rata macam tu pun dah sedap dah. Tapi boleh guna untuk buka puasa lah. Okay guys, so selamat berpuasa, selamat berbuka, and selamat mencuba. Daripada pedas kek, makan nasi sedap kan.